Assalamualaikum dan selamat pagi. Cikgu ingin mengucapkan tahniah kepada pengawas yang telah dilantik bagi sesi 2023-2024. Tahniah kepada semua pengawas. Tahniah juga kepada cikgu-cikgu yang kerana telah menjalankan tugas dengan baik. Cikgu harap kepada pengawas yang telah dilantik dapat menjalankan tugas dengan baik. Terima kasih daripada cikgu. Selamat menjalankan tugas. Tahniah. Assalamualaikum dan selamat pagi kepada semua murid. Saya Cikgu Nabila mengucapkan tahniah kepada semua pengawas yang telah dilantik. Saya berharap semua pengawas boleh melaksanakan tugas yang diberi dengan baik dan bersemangat. Terima kasih. Buat betul-betul tau. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Cikgu Yati sebagai Cikgu Pusat Sumber Sekolah ingin ucapkan tahniah kepada semua pengawas PSS, Ayab, Zara, Kae dan Kaiziang. Cikgu harap kamu semua dapat buat yang terbaik untuk tahun 2023-2024. Okey? Tahniah.